Yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah untuk mukadimah. Dengan itu majlis mempersilakan. Tafadhal maskura. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi tawfiqihi tatahaqqul maqasid wal ghayat wa bi وبفضله تتنزل البركات والخيرات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين عزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. أما بعد, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati pengurusi kita Tuan Haji Sahran, Ketua Kampung kita Encik Jailuddin Timbalan, pengurusi Abang Jamain, penduduk Kampung Sindil yang dapat hadir secara live bersama-sama kita hari ini di sini. Kemudian kita punya netizen sama ada daripada YouTube, Telegram, Facebook dan sebagainya. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Malam ini sebelum kita pergi kepada soalan-soalan yang mungkin perlu kepada jawapan, kita akan cuba untuk menjawab soalan yang dikemukakan direct kepada kita. Ada soalan yang mengatakan bahawa dia datang daripada Datin Marlina. Dia seorang mu'alaf, dia kata, dan dia ingin bertanya mengenai apa itu fi'li, apa itu qawli dan apa itu qalbi. Jadi berkaitan dengan ini, yang kita namakan fi'li, qawli ataupun qalbi ini di dalam salat, dia berkaitan dengan rukun salat. Sebab salat itu saja terbahagi kepada ada rukun, ada sunat ab'ad, ada sunat ayat, dan ada perkara-perkara yang makruh yang tidak digalakkan untuk kita melakukannya ketika kita berada di dalam salat. Jadi yang pertama berkaitan dengan rukun qawli ini. Rukun qawli ini artinya perbuatan kita. Semasa kita melakukan semayang, perbuatan kita, pergerakan kita di dalam salat tu. Kita angkat takbir, kita rukuk, kita sujud, kita duduk di antara dua sujud, kita berdiri balik. Yang ini kita namakan rukun fi'li. Fi'li itu di dalam bahasa Arab artinya perbuatan. Perbuatan sujud, perbuatan rukuk, perbuatan berdiri, perbuatan duduk, itu kita namakan fi'li, perbuatan. Rukun perbuatan. Manakala rukun qawli kita di dalam sembahyang itu ada 5. Rukun qawli di dalam sembahyang ada 5. Ini pada Ustaz bicara berdasarkan kepada mazhab kita Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengatakan rukun sembahyang ada 15. Jadi rukun qawli ada 5. 5 rukun fi'li ada 7 dan rukun qalbi ada 1. Jadi artinya di situ rukun fi'li yang sudah saya sebutkan tadi ada 7. Kita berdiri, kita rukuk, kita sujud, duduk di antara kita dua sujud, kita i'tidal. Ada 7 rukun fi'li di dalam sembahyang, rukun perbuatan. Manakala rukun qawli, percakapan kita ada 5. Yang pertama ketika kita angkat takbir, Allahu Akbar, sebutan kita Allahu Akbar itu merupakan rukun qawli. Begitu juga dengan kita membaca Al-Fatihah,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu merupakan rukun qauli juga. Dan begitu juga dengan tasyahud kita. Di rakaat yang terakhir kita ada tasyahud. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu juga rukun qauli. Artinya percakapan. Qauli ini percakapan. Dan begitu juga dengan salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam rakaat yang terakhir selepas daripada tasyahud tadi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu juga merupakan rukun qauli. Dan yang terakhir adalah salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam kita ke kanan itu merupakan rukun qauli. Jadi rukun qauli percakapan artinya di dalam salat ada 5. Manakala rukun qalbi cuma 1 sahaja di dalam sembahyang, iaitulah niat. Niat kita di dalam hati. Contohnya kita sembahyang fardu maghrib tadi, sahaja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menjadi makmum ataupun menjadi imam kerana Allah Ta'ala. Yang mana ini kita di dalam hati kita. Disunatkan juga kita untuk melafazkannya, tapi di dalam hati kita mesti berniat. Kalau tidak kita berniat sembahyang tadi, maka sia-sialah sembahyang kita. Sebab hadis Nabi SAW di dalam Sahih Bukhari, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Iaitu sesungguhnya setiap perbuatan kita mestilah disertai dengan niat. Dan setiap seorang itu akan diberikan pahala berdasarkan kepada niat perbuatannya itu. Jadi artinya di sini rukun qalbi, iaitu qalbi ini hati, iaitu rukun hati di dalam sembahyang cuma 1. Jadi rukun fi'li ada 7, rukun qauli ada 5, rukun fi'li rukun perbuatan ada 7, rukun qauli rukun percakapan ada 5, dan rukun qalbi ada 1. Semua jumlah dia ialah 13. Ini berdasarkan kepada mazhab kita Imam Syafi'i. Sebab setiap imam tu berbeza dia punya rukun sembahyang. Sekedar mungkin untuk pembukaan mukadimahnya itu pengurusi. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Al-Fadil di atas pencerahan dan kemuskilan yang telah dibentangkan daripada peserta tersebut. Mohon dapat penjelasankan. Okey, untuk tidak membuang masa, kita terus saja persoalan daripada peserta. Dengan itu saya bagi laluan kepada Ketua Kampung Sindil untuk menanyakan beberapa soalan kepada Al-Fadil. Dengan itu majlis dipersilakan. Terima kasih saudara pengurusi yang saya hormati, Al-Fazil Ustaz, Tuan Haji Dr. Muhammad Ali Abdullah. Selamat datang Al-Fazil. Ya, terima kasih. Apa kabar Ustaz? Alhamdulillah, bagus Ketua Kampung. Alhamdulillah. Diharap penduduk Kampung Nonok ada di sekitar ini dapat melalui alam maya, dan soalan-soalan yang tadi itu daripada luar daerah itu diharap dapat mengikuti dan dapat tidak keliru, tidak ada dalam keliruan dalam kita punya agama Islam. Jadi saya tanya teruslah Ustaz. Ini kaum hawa ini. Yang ini soalan yang pertama yaitu Ustaz, pertanyaan saya adalah jikalau seorang janda mau nikah lagi tapi tidak minta izin dari ibu bapaknya, adakah sah Ustaz? Untuk pencerahan lah sama Ustaz. Berkaitan dengan seorang perempuan, sama ada dia anak gadis ataupun janda, izin daripada wali adalah penting. Cuma sahaja mungkin terdapat kekeliruan di dalam masyarakat kita apabila ada hadis Nabi SAW yang mengatakan al-thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Yang mana di dalam hadis ini Nabi SAW mengatakan seorang janda itu mempunyai lebih berhak ke atas dirinya daripada walinya. Memang ada terdapat perbezaan pendapat di kalangan ulama mengenai masalah ini, yang mana masing-masing ulama mentafsirkannya berdasarkan orang punya
kekuatan ilmu tadi. Bagi mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik dengan Imam Hanbali, tiga mazhab ini jumhur ulama mengatakan bahawa seorang janda sekiranya dia ingin kahwin lagi, dia mesti ada wali. Tiga mazhab ini. Syafi'i kita, Imam Malik dengan Imam Hanbali. Mereka ini berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, la nikaha illa bil wali. Tidak ada nikah kecuali dengan wali. Begitu juga di dalam satu hadis yang lain, Nabi SAW ada bersabda, ayyuhuma imra'atun nakahat bighairi idni waliha fanikahuha batilun fanikahuha batilun. Mana-mana perempuan, kata Nabi SAW, yang bernikah tanpa izin walinya, maka nikahnya itu dikira batal. Artinya bila seorang perempuan itu bernikah tanpa keizinan bapaknya, ataupun tanpa keizinan datuknya, ataupun adik-beradik laki-lakinya, maka nikah itu dikira tidak sah. 3 kali Nabi SAW menyebut nikah batilun. Dia punya nikah itu adalah batal sekiranya dia kahwin tanpa wali. Jadi contohnya lah, seorang perempuan ini dia tidak tahu benda itu, dia kahwin. Dia ingat dia janda ni boleh kahwin berdasarkan kepada mazhab 3 mazhab tadi, lalu dia kahwin tanpa keizinan walinya, lalu bercampur, berlaku pergaulan antara dia dengan laki-laki tadi, maka sekiranya berlaku macam gitu, fa in dakhala biha falaha al-mahar. Laki-laki itu tetap kena membayar mahar perempuan tersebut. Bima istahalla min farjiha, disebabkan dia sudah menghalalkan ini perempuan itu punya ni lah. Jadi laki-laki tadi kena membayar mahar kepada perempuan itu sekiranya sudah menggauli perempuan itu, sebab walaupun dikira pernikahan itu dikira tidak sah. Mereka berdasarkan kepada dalil ini, iaitu Imam Syafi'i, Imam Maliki dengan Imam Hanbali. Begitupun Imam Hanafi mengatakan bahawa seorang janda yang bernikah tanpa wali adalah sah. Hanafi mengatakan demikian. Dia berdasarkan kepada ayat Allah Subhanahu wa taala, wala ta'duluhunna ayankihna azwajuhun. Jangan kamu melarang perempuan-perempuan kamu untuk mereka itu menikah ataupun menikahi suami mereka. Jadi artinya di sini dalam ayat ini melarang, kata Imam Hanafi, kita tidak boleh wali itu melarang untuk perempuan itu kahwin. Jadi sebab itu berdasarkan kepada ayat ini, Imam Hanafi mengatakan walaupun seorang perempuan itu bernikah dalam keadaan dia janda, nikahnya dikira sah. Tapi Imam Syafi'i, Imam Hanbali dengan Imam Maliki tidak, mesti ada wali. Ya. Jadi nyatalah kan Ustaz, kalau kita di Malaysia ini pakai Imam Syafi'i. Ya. Jadi bezanya itulah. Jadi jangan keliru lah kita kepada muslimin dan muslimat. Jadi saya serahkan kepada tuan pengurusi untuk acara seterusnya, yaitu bagian kaum lelaki. Majlis mempersilakan Tuan Haji. Alhamdulillah, terima kasih Al-Fadil di atas pencerahan persoalan bahagian Hawa, ya. Dan terima kasih kepada Ketua Kampung. Pada malam ni memang cerialah kami, ya, bertiga pada malam ni dalam beberapa sudut. Jadi saya terus saja persoalan untuk kaum Adam pula, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji. Mohon persoalan dan pencerahan. Bagaimanakah cara untuk menjernihkan fikiran supaya tidak memikir kesalahan orang lain yang sudah kita maafkan, namun hati masih terluka? Bagaimanakah cara untuk menjernihkan fikiran supaya tidak memikirkan kesalahan orang lain yang sudah kita maafkan, namun hati masih terluka? Mohon pencerahan Al-Fadil. Ya.
Memang ini merupakan satu perkara yang agak rumit ini, Tuan Pengerusi. Terutamanya kita di dalam masyarakat kita di Malaysia ataupun di Sabah ni. Sebab keadaan kita di Sabah ataupun di Malaysia ni lain. Kita ni kalau bergaduh tersimpan di dalam hati. Jadi perkara itu berat. Berat sungguh untuk kita memaafkan orang. Tapi ada orang yang mampu untuk memaafkan orang. Alhamdulillah. Itu merupakan satu perkara yang baik. Kalau di tanah Arab, kalau di tanah Arab, bikin ketawa juga orang punya keadaan ni. Di tanah Arab sudah makin macam-macam. Kilab, apa semua, anjing kau. Dia sudah macam-macam lah dia makin apa semua. Bergaduh hebat tu. Tapi lepas bergaduh tu lebih kurang sudah bergaduh setengah jam bergaduh, makin macam-macam ni apa semua. Lepas tu berkawan pula. Astagfirullah. Seolah-olah tidak berlaku apa-apa. Itu kebaikan orang Arab dibanding dengan kita. Kita ni kalau bergaduh tidak simpan di dalam hati. Tapi orang Arab tidak simpan di dalam hati. Maki macam-macam itu. Macam-macam. Mama, bapa apa semua dia maki. Tapi lepas tu boleh berkawan balik. Jadi ini merupakan satu contoh kepada kita bagaimana kita harus menerima keadaan seseorang itu dengan hati yang lebih terbuka. Baik, kita lihat sejarah Nabi SAW untuk kita menyejukkan hati kita sikit. Walaupun kadang-kadang kita sudah memaafkan orang itu, tapi ada lagi di dalam hati kita tu rasa macam masih tidak puas hati. Jadi macam mana keadaan ini kita ubati? Sekurang-kurangnya apabila kita mengingat bagaimana Nabi kita Muhammad SAW mengatasi masalah ini. Nabi kita SAW satu ketika dia pernah berdakwah keluar daripada kota Mekah. Nabi SAW keluar daripada kota Mekah pergi ke Taif. Antara kota Mekah dengan Taif ini jarak dia 60 batu. 60 batu Nabi SAW jalan kaki. Jauh tu 60 batu tu. 60 batu itu jauh. Nabi SAW jalan kaki untuk menyampaikan dakwah Islam di Taif. Pada tahun yang ke-10 kenabian dalam bulan Syawal, Nabi SAW pergi ke Taif untuk menyampaikan dakwah. Sampainya di Taif, Nabi SAW bertemu dengan beberapa orang pembesar Taif seperti Abdul Yalail, Mus'ib, ini Nabi SAW, Mas'ud, Habib. Nabi SAW bertemu dengan mereka ni yang merupakan pembesar di Taif pada waktu itu, anak kepada Amr ibn Umair. Mereka ini pembesar Taif. Tapi apa yang mereka katakan kepada Nabi SAW amat menduka citakan. Salah satu daripada mereka mengatakan, huwa yumarru itu siyabun Ka'bah. Kamu jangan percaya dia ni yang menyebabkan perpecahan kaum di kalangan orang-orang Quraisy. Yumarru itu siyabun Ka'bah artinya mengoyakkan kain Ka'bah. Tapi itu makna yang tersirat. Makna yang tersirat artinya dia ni menyebabkan perpecahan kaum di kalangan penduduk Mekah Al-Mukarramah. Salah satu daripada yang lain pula mengatakan, amma wajadallahu ahadan ghairaka. Adakah Allah SWT tidak menepati seorang yang lain yang boleh dijadikan rasul ini, kau mesti kau juga jadi rasul? Dia kata. Yang selain lagi cakap, wallahi la ukallimuka abadan. Demi Allah, dia kata, aku tidak mau bercakap dengan kau. Begitu rupanya kata-kata yang dilontarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di penduduk Taif itu cuma 10 hari. Cuba berusaha Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun pembesar mereka tidak mau menerima, dia cuba sampaikan kepada orang-orang bawahan. Pun sama juga keadaannya. Sampailah Nabi sallallahu alaihi wasallam dihalau daripada kota Taif. Ukhruj min biladina. Keluar kau daripada negeri kami. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah Islam ke Taif pada waktu itu daripada Mekah Mukarramah. Begitu jauhnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak minta satu sen pun kepada diorang. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan minta duit diorang. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan minta harta diorang. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin menyampaikan dakwah Islam ini, ingin mereka tu beriman kepada Allah Subhanahu taala,
Tidak mereka terima. Dihalau Nabi SAW keluar daripada Taif. Saudara begitu, apabila Nabi SAW mau keluar daripada kota Taif itu, mereka mengumpulkan orang-orang yang bodoh di kalangan mereka, orang-orang yang hamba mereka ini, anak-anak mereka, untuk membaling Nabi SAW dengan batu. Sehinggalah Nabi SAW berdarah dia punya tumit kaki, walaupun dia dilindungi oleh Zaid bin Harithah. Dia punya anak angkat pada waktu itu. Dia dilindungi Zaid bin Harithah, tetap juga Nabi SAW berdarah dia punya tumit kaki. Menyebabkan Nabi SAW merasakan satu perasaan yang macam mana sedih macam gitu Nabi SAW akibat perbuatan orang-orang Taif itu. Sebab itu kata Nabi SAW, Anta Rabbil Mustad'afin. Ya Allah, Engkau Tuhanku. Engkaulah Tuhan orang-orang yang lemah. In lam yakun bika alayya ghadab la ubali. Kata Nabi SAW, kalaulah aku tidak takut kepada kau punya kemurkaan ya Allah, nescaya aku tidak mau menyampaikan ini agama ini. Artinya perasaan sedih Nabi SAW begitu sekali. Sampai begitu Nabi SAW, kalau kata Nabi SAW, aku tidak takut kepada kemurkaan kau, aku tidak mau sampai agama ini. Apabila Nabi SAW berada dalam keadaan duka cita macam begitu, dalam keadaan sedih Nabi SAW akibat perbuatan penduduk-penduduk Taif ini, datang malaikat Jibril dan malaikat gunung kepada Nabi SAW. Mereka memberikan salam kepada Nabi kita Muhammad SAW. Lalu kata malaikat gunung, kan, kami ini diutuskan oleh Allah SWT kepada engkau untuk engkau suruh kami apa yang engkau mau. Dia kata, ya Muhammad, dzalika fama syi'ta. Wahai Muhammad, yang demikian itu sebabkan engkau ini dihina, disakiti oleh penduduk Taif, apa yang kau mau? Ya Muhammad, dzalika fama syi'ta. In syi'ta an utabiq alaihim al-akhshabain la fa'altu. Kata malaikat gunung itu, sekiranya engkau Muhammad inginkan agar dua gunung yang besar di Mekah, iaitu gunung Abu Qabis dan gunung Qa'iqa'an, untuk kami timpakan kepada penduduk Taif, kami akan lakukan. Artinya malaikat ini, malaikat Jabal, malaikat gunung akan menghancurkan penduduk Taif. Dua gunung yang besar itu akan ditimpakan kepada penduduk Taif. Tapi kata Nabi SAW, apa jawab Nabi SAW? Bal arju an yukhrijallahu azza wa jalla min aslabihim ma ya'budullahi azza wa jalla wahdahu wa la yushrik bihi syai'a. Kata Nabi SAW, bahkan aku mengharapkan Allah SWT akan keluarkan daripada keturunan mereka ini nanti orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak mempersekutukannya dia dengan sesuatu pun. Nampak begitu besar jiwa Nabi SAW. Kalau saja Nabi SAW ingin membalas perbuatan penduduk Taif, sudah tentu dia akan menyuruh dua orang malaikat itu ataupun membenarkan malaikat gunung tadi untuk mengangkat dua gunung itu, Abu Qabis dengan Qa'iqa'an, menimpakan penduduk Taif. Tapi Nabi SAW sangat besar dia punya jiwa. Tidak apa kata Nabi SAW. Bahkan aku mengharapkan agar Allah Subhanahu Wa Taala mengeluarkan daripada keturunan mereka ini siapa yang menyembah Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Menunjukkan kepada kita bahawa Nabi SAW sebagai contoh ikutan kita. Kenapa Nabi SAW boleh memaafkan orang yang telah menyakitinya? Bukan sahaja dengan kata-kata, tapi dengan perbuatan mereka. Disakiti Nabi SAW. Begitupun Nabi SAW masih dapat memaafkan. Kalau Nabi SAW dapat memaafkan, apa pula kita ni? Apa pula kita sebagai pengikut Nabi? Jadi sepatutnya kita mencontohi Nabi, maafkan orang. Walaupun rasa sakit. Rasa sakit itu tapi maafkan. Jadi itu contoh ikutan kepada kita. Kita jadikan Nabi SAW sebagai role model. Kita ikut. Nabi SAW boleh memaafkan, sepatutnya kita sebagai umat lagi boleh
memaafkan. Ya, ini. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz di atas pencerahan. Jadi kepada yang bertanya, insya-Allah kita maafkan orang dan kita berbaik-baiklah. Kalaupun Nabi pun telah boleh maafkan orang, kan? Insya-Allah. Kita terus saja kepada persoalan daripada kaum Hawa pula, kepada ketua kampung. Kita balik kepada ketua kampung. Jadi saya terus saja kepada ketua kampung, insya-Allah. Ya, terima kasih pengurusi surau. Untuk tuan-tuan dan muslimin dan muslimat, acara langsung ini dibawa Kampung Nunuk Sendil Butatan. Jadi kita sangat-sangat bertualah. Kita didatangi oleh Timbalan Mufti Negeri Sabah. Jadi Ustaz, sambil-sambil kita minum Ustaz, sambil-sambil saya bertanya dengan kaum Hawa. Jadi saya terus pada soalan Ustaz. Soalan daripada kaum Hawa ini yaitu, dalam Islam Ustaz, adakah wanita dibenarkan memakai gelang kaki dan tindik hidung? Itu saya daripada soalan kaum Hawa Ustaz untuk pencerahan. Silakan. Di zaman jahiliyah, artinya di zaman sebelum kedatangan Islam dan berlaku juga selepas daripada kedatangan Islam, di permulaan Islam itu, perempuan Arab pada waktu memakai gelang kaki. Mereka kalau berjalan ting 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 berbunyi. Gelang tu berbunyi. Perempuan Arab pada waktu berbunyi. Lalu diturunkan ayat kepada mereka, wala yadribna bi arjulihinna liya'lama ma yukhfina min zinatihunna. Dalam surah An-Nur ayat yang 31, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala yadribna bi arjulihinna, janganlah mereka itu artinya kaki mereka itu membunyikan sesuatu yang disembunyikan daripada orang punya perhiasan. Artinya tidak dibenarkan untuk memakai gelang kaki sebab akan menunjukkan orang punya perhiasan kaum perempuan ini. Ayat tadi tidak membenarkan. Jadi kalau gelang kaki tidak dibenarkan dipakai sebab itu menunjukkan orang punya perhiasan bagi perempuan, tidak dibenarkan. Kalau pula berkaitan dengan tindik ini, ditelingakan ni ketua kampung biasanya? Telinga itu kan. Biasa. Di hidung. Di hidung ni pula macam ikut adat Hindu tu. Kan Hindu ni buat tindik di hidung kan. Jadi kalau kita bertindik di hidung, seolah-olah kita menyerupai orang Hindu. Menyerupai orang Hindu ini, di dalam satu hadis yang sahih, Nabi SAW berkata, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai satu kaum itu, sama ada pakaian dia kan dan sebagainya kan, ataupun perbuatan yang bertindik tadi, dia termasuk di dalam kaum tadi. Jadi contohnya lah, tadi ini bertindik ini kita katakan kaum Hindu yang buat. Kaum Hindu ini kan bukan kaum yang Islam, bahkan bukan kaum Muslim. Jadi seolah-olah bila kita ikut perbuatan orang itu, kita termasuk di dalam dorang punya golongan, budaya dorang. Jadi artinya bila kita termasuk di dalam dorang punya golongan, seolah-olah kita ini termasuk juga di dalam dorang punya agama. Sebab siapa yang menyerupai satu kaum, kata Nabi SAW, maka dia termasuk di dalam kaum itu. Artinya jatuh syirik kita benda itu. Jadi perkara ini tidak dibenarkan. Sama ada kita memakai gelang kaki ataupun bertindik kan ni ketua kampung, bertindik di hidung, tidak dibenarkan di dalam Islam, berdasarkan kepada ayat dan hadis yang kita bacakan tadi. Ya. Nyata kan kepada para pendengar kaum Hawa, kalau teringat dengan zaman kanak-kanak, kalau gelang di kaki tidak heranlah kan, kalau itu kita tentang dewasa ini memang tidak dibolehkan kan Ustaz. Jadi nyatalah tidak ada keliruan kepada kaum Hawa ya. Jadi saya serahkan kepada kita punya pengurusi, mungkin lebih hangat lagi soalan-soalan daripada kaum lelaki. Dipersilakan pengurusi. Alhamdulillah. Terima kasih kepada ketua kampung kami dan terima kasih kepada Al-Fadil
di atas penerangan tu. Jadi untuk supaya merancangkan lagi kita persoalan tersebut, kita bagilah peluang kepada timbalan mufti kita untuk berehat, untuk menunggu soalan-soalan seterusnya. Terlebih dahulu saya ingin bagi tahu terima kasih kepada semua pada peserta, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau lihat di dalam di meja saya ini adalah sumbangan daripada tuan-tuan dan puan-puan saya telah belikan, yaitu Al-Quran dan juga Quran. Ini semua telah saya sediakan di sini atas sumbangan tuan-tuan. Dan juga di sini adalah air yang telah dibaca sifat. Jadi tuan-tuan kalau turun ke KK yang berada di Putatan dan juga di kawasan Kota Kinabalu, bolehlah datang ke surau kami, insyaAllah boleh ambil air tersebut, insyaAllah ya. Jadi terima kasihlah di atas sumbangan, dan tuan-tuan dan puan-puan doakan kami agar kami dapat mendirikan kami punya madrasah tahfiz, insyaAllah. Jadi soalan seterusnya adalah berikut tentang ini remaja nih Al-Fadil. Ya, ini sedap juga nih, supaya kita punya remaja nih boleh tahu juga apa peranan mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon pencerahan Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji. Soalannya seperti berikut. Anak yang berkata kasar kepada orang tuanya, itu akan bagaimana dia nanti di akhirat? Soalannya, anak yang berkata kasar kepada orang tuanya, itu akan bagaimana nanti di akhirat? Mohon pencerahan Al-Fadil. Ya. Ini boleh katakan derhaka kepada orang tua, ini hukumnya berat ini. Sedangkan di dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala dia berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kalau tidak silap Ustaz dalam surat Al-Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā. Dalam surat Al-Isra ayat yang ke-23, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qada rabbuka alla ta'budu. Allah Subhanahu wa taala memutuskan agar kamu jangan menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada kedua orang tua hendaklah kamu melakukan kebaikan. Jelas ayat ini menunjukkan kepada kita bahawa kita disuruh untuk melakukan kebaikan kepada kedua orang tua kita. Imma yablughanna indaka al-kibar, sama ada salah satu daripada kedua-dua mereka ataupun salah satu daripada mereka ini sempat hidup bersama dengan kau ketika mereka ini sudah tua. Sama ada salah satu ataupun kedua-dua ini sempat hidup bersama kau ketika mereka sudah tua, maka janganlah engkau berkata off kepada mereka. Berkata off ni artinya contohnya mak kita suruh kita pergi kedai. Mak, kau tolonglah dulu mak beli gula di kedai itu. Dah kamu mak, malas aku. Penatapan dia banyak. Artinya kita sudah menyakiti hati orang tua. Di dalam ayat tu kita tidak boleh mengeluarkan kata-kata yang macam begitu. Off itu tidak, artinya jangan kamu katakan tidak kepada apa yang disuruh oleh orang tua. Artinya suruhannya berbentuk kebaikan. Suruh pergi kedai beli beras ataupun beli gula, itu merupakan satu kebaikan. Wala tanharhuma, dan jangan kamu hordik kedua-duanya. Jangan kamu hordik, artinya jangan kamu bantak. Kalau macam bahasa sama kita ni, bantak benih ketua lambung. Kan kedua-dua orang tua, salah pun satu dari orang tuanya. Bantak ni artinya kita artinya mama ini tak tengok kau ni banyak kerja. Itu artinya membentak lah itu. Macam memberontak ni pengerusi. Artinya dia ni berkata kasar kepada kedua orang tuanya ataupun salah satu daripada keduanya. Tidak boleh. Sebaiknya hendaklah berkata kepada mereka kata-kata yang baik. Nabi SAW mengatakan salah satu la yadkhulul al-jannah. Ada 3 golongan kata
Nabi SAW tidak masuk ke dalam syurga. Salah satu daripadanya al-aq liwalidayhi, orang anak yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Nampak itu? Tidak masuk syurga anak yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Wal mudmin alal khamr, orang yang sentiasa mabuk, minum. Bukan yang dimaksudkan dengan mabuk di sini bukan sekadar minum apa semua, tapi yang minta maaf Ustaz, yang isap-isap gam ini. Ketua kampung. Ini pun payah ni. Jaga. Kalau dia berterusan begitu sampai ke matinya, tidak akan masuk syurga. Ingat itu, siapa yang mati disebabkan oleh mabuk dia, disebabkan oleh dia mengisap gam kata ni ketua kampung. Pengurusi mengisap gam, itu tidak akan masuk syurga orang macam itu. Hadis ni yang Ustaz bacakan ini, hadis sahih. Kemudian al-mannan bima a'ta, iaitu orang yang membagi sama orang pengurusi, tapi membangkit-bangkit. Bagi sama orang, kan ini beras ataupun ini makanan apa semua. Oi kau ni, kalau bukan aku membangkit, tidak hidup kau ni. Masya Allah. Membangkit dia. Sudah dibagi sama orang, membangkit. Kalau macam kita bahasa Sarawak, borok siku. Borok siku tu. Artinya mengungkit-ungkit ini. Sudah bagi sama orang, tapi mengungkit-ungkit. Orang macam begini, jaga juga. Dikategorikan sebagai orang yang tidak masuk syurga. Jadi ingat, orang yang derhaka kepada orang tua, kan, kata Nabi SAW, tidak akan mencium bau syurga. Babani mu'ajjilani uqubatuhuma fid dunya, dua perkara yang mana hukuman ke atas mereka berdua ini dipercepatkan di dunia ini lagi. Yang pertama al-bugha, yang kedua al-uquq. Bugha ini maksudnya pelacuran ini, ketua kampung pengurusi. Jadi ingat, siapa yang melibatkan diri dalam pelacuran ini jaga hukuman ataupun akibat yang Allah SWT turunkan kepada dia di dunia ini akan dipercepatkan. Dan yang kedua al-uquq, iaitu anak yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Dan Nabi SAW ada juga bersabda di dalam hadis yang lain, rukma anfin, summa rukma anfin, summa rukma anfin. Wa qila man ya Rasulullah, kata Nabi SAW, celakalah. Lalu kata sahabat, siapa wahai Rasulullah? Rasulullah SAW berkata, man adraka abawaihi indal kibar ahadahuma atau kilaihima falam yudkhilhu al-jannah. Dia kata, orang yang sempat hidup bersama salah seorang ataupun kedua orang tuanya sesudah mereka berada dalam keadaan tua, dia sempat hidup bersama kedua orang tua ini, tapi keadaan mereka itu tidak menyebabkan dia untuk masuk ke dalam syurga. Artinya dia tidak berkhidmat kepada kedua orang tuanya. Dia melawan dan sebagainya. Jadi anak-anak, terutamanya anak-anak remaja pada hari ini, ingat, berkata kasar kepada orang tua dianggap sebagai derhaka. Jangan melawan orang tua. Kecuali lah orang tua yang tadi tidak betul itu lainlah. Itu pun tak boleh kita lawan, kita lari sahaja. Apa yang dia cakap kan kita lari sahaja, agar kita tidak terkeluar kata-kata yang menyebabkan dia tersinggung. Kalau tidak, kita juga dikategorikan sebagai anak yang terhaka. Lari sahaja kita daripada orang tua kita. Sebab orang tua ini susah, terutamanya ibu kita. Ibu kita ini melahirkan mengandungkan kita 9 bulan 10 hari. Kan? Bukan senang itu mengandung itu. Kemudian melahirkan kita. Melahirkan kita pun menggadai nyawa ibu itu. Begitu juga dengan bapa kita mencari rezeki, membesarkan kita, memberikan kita makan, memberikan kita minum, memberikan kita pakaian dan sebagainya. Sebab itulah kedua orang tua kita ni mesti kita hormati. Sayanglah kita kepada kedua orang tua kita. Selagi mereka masih hidup, kita cuba memberikan yang terbaik untuk kita. InsyaAllah Allah SWT memberikan ganjaran pahala yang besar kepada anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Ya. Alhamdulillah.
Semoga remaja-remaja, anak-anak kita ni mohon ambil iktibar lah kan daripada persoalan daripada Al-Fadil tadi. Dan kita terus saja kepada bahagian kaum hawa pula daripada ketua kampung kita yang kita sayangi. Diteruskan insyaAllah. Terima kasih Tuan Pengurusi. Kita teruskan sajalah kan, oleh kerana masa tidak mencukupi, kita akan terus soalan. Ustaz, Assalamualaikum Ustaz. Suami saya jarang beribadah dan tidak pandai mengaji. Persoalan saya adalah adakah salah saya melawan dan tidak patuh pada arahannya walaupun suami tidak beribadah? Ya. Artinya si suami itu Ustaz, Ya. dia tidak pandai mengaji Ustaz, dia tidak pandai sembahyang lah itu kan, Ya. ibadah itu. Jadi untuk pencerahan itu Ustaz, silakan. Ini artinya kita melawan sama suami apa ini? Kan? Harus diingat, laki-laki ada tanggungjawab dia kepada perempuan, kepada isteri. Isteri pun ada tanggungjawab dia kepada suami. Tidak kira macam mana suami dia pun, dia mesti ada tanggungjawab. Begitu juga dengan si suami. Tidak kira bagaimana keadaan isteri, dia mesti ada dia punya tanggungjawab. Kalau tidak, kenapa diorang sama-sama kahwin daripada mula? Kan? Kalau sudah tidak suka, bagus dengan kahwin daripada mula-mula. Kenapa daripada mula-mula mau kahwin? Kan? Lepas sudah kahwin pula, lain pula jadinya. Jadi sekarang keadaannya begini. Kalaulah katakan suami tadi tidak semayang, tidak puasa, tidak ini dan sebagainya, kan? Dia katakan tadi, adakah seorang perempuan itu perlu taat kepada suaminya? Sekarang keadaan suaminya yang tidak taat kepada perintah Allah SWT, itu urusan dia. Urusan dia. Dia tidak sembahyang, dia tidak puasa, itu urusan dia. Yang urusan kau kena taat kepada suami kau. Contohnya, salah satu contoh yang terbaik yang mungkin boleh kita jadikan sebagai pengajaran, cerita Asia, isteri Fir'aun. Isteri Fir'aun kan seorang yang beriman. Isteri Fir'aun seorang yang beriman, isteri Fir'aun ini. Apa kata Allah SWT? وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا إِمْرَأَةِ فِرْعَوْنَ إِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Allah SWT memberikan perumpamaan isteri Fir'aun ketika dia berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Tuhanku, binakan bagi aku rumah di dalam syurga dan lepaskan aku daripada Fir'aun ini dan kerja-kerja Fir'aun ini, daripada kaum-kaum yang zalim ini. Lepaskan aku daripada ini." Sedangkan Fir'aun itu, siapa tak kenal baca Fir'aun dalam sejarah? Orang yang zalim di Fir'aun ini, kan ganas ni dia ni pengurusi, kan? Tapi Asia itu merupakan isteri kepada Fir'aun, sedangkan dia beriman. Dia tetap tidak melawan suaminya. Cuma dia ingkar kepada apa yang disembah oleh suaminya itu. Apa yang disembah oleh suaminya itu dia ingkar. Sebab itu dia katakan bila kita kan pernah dengar cerita bagaimana Nabi Musa alaihi salam berlawan dengan sihir-sihir Fir'aun ini, kan? Tongkat Nabi Musa itu bertukar menjadi ular yang betul menalan. Ini ular yang alih-alih sihir tu. Keadaan yang semacam begitu disaksikan oleh Asia menambahkan keimanannya kepada Tuhan Musa dan Harun. Sebab itulah Asia mengatakan kepada Fir'aun, apabila Fir'aun tahu suaminya memihak kepada Nabi Musa dan Nabi Harun, "Inni amantu bi Rabbi Musa wa Harun wa kafartu bika ya ayyuhal zalim." Kata Asia dia mengatakan kepada Fir'aun, "Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Harun. Aku tidak mau ikut kau. Aku kufur kepada engkau. Aku tidak mau ikut sama kau. Wahai orang yang zalim." Itu dia kata-katanya. Sebab si Fir'aun ni siapa yang tak tahu dia? Orang yang zalim, orang yang ganas dan sebagainya.
Kan itu saya kata-katanya, dia nak mau, aku nak mau. Aku mau beriman kepada Tuhan Nabi Musa dan Nabi Harun. Dia kata, aku nak mau ikut kepada kau. Oh, baik, kata Fir'aun, kalau itulah yang kau mau, sekarang aku bagi kau pendapat. Atastabdilina kalamaki atau turaji'ina nafsaki wa ta'udina ila baitiki wa diniki. Sekarang, okey baik. Kau tukar kata-kata kau. Si Firaun ini orang ganas. Dia kata sama Asia biniknya, kau tukar kata-kata kau tu. Kau tadi cakap sama aku, kau kufur sama aku. Artinya kau tak mengaku aku ni Tuhan. Kau ingkar sama aku. Kau tukar kata-kata kau tu. Kau kembali kepada agama kau. Dan kembali kepada rumah kau. Kata Asia tidak. Izdadtu illa imanan wa sabran. Aku nak mau. Walaupun kau buat aku apa, kecuali yang menambahkan kepada aku keimanan dan kesabaran. Marah Fir'aun. Baik, bawa ini perempuan, dia kata. Pergi padang pasir. Bawa pergi padang pasir. Ikat dia di sana, kan jangan bagi makan, jangan bagi minum. Kata Fir'aun. Bininya sendiri, dia buat yang macam begitu. Hari kedua datang si Fir'aun balik. Macam mana? Kau rasa sudah tak makan, tak minum? Kan, macam mana? Mau tukar kau punya cakap? Kan? Kamu ubah kau punya cakap? Ikut sama aku? Tak, kata Asian. Tak mau. Aku tak mau. Tetap aku tak mau. Okey, dia ingat kali ke hari ketiga ni berubahlah kali pikiran biniknya. Datang lagi dia. Macam mana kau? Tak mau juga biniknya. Kan? Marah dia. Dia kata, baik. Kamu angkat tu batu besar, bagi limpang dia di padang pasir, kamu ini gulingkan batu itu ke kepalanya biar hancur kepalanya. Masya Allah. Ini Fir'aun ini orang yang ganas. Istrinya dia sanggup buat macam begitu. Biar dia kali ini pecah kepala ni perempuan ni. Dia kata, kamu angkat batu yang besar, hantak di kepalanya. Apabila berlaku sejak perbuatannya semacam itu daripada Fir'aun dan tentera-tenteranya, sebelum sampai batu itu ke kepala si Asia ni, itulah kata para ahli tafsir, terutamanya Al-Jami' li Ahkam Al-Quran Al-Qurtubi, dia tafsirkan di situ bahawa ketika batu itu mau sampai ke kepala si Asia ni, dia bercakap, Rabbi ibnili indaka baitan fil jannah. Wahai Tuhanku, binakan aku rumah di dalam syurga. Allah SWT pada waktu menampakkan kepada Asia syurga. Rumah dia di dalam syurga. Masya Allah. Dinampakkan kepada Asia rumah dia di dalam syurga. Dan sebelum dia mati oleh batu itu, Allah SWT sudah tarik dia punya nyawa. Kehebatan Asia ni, isteri kepada seorang yang zalim. Tapi dia tetap taat kepada suaminya, tapi dia tidak ikut agama suaminya. Dia tidak ikut agama suaminya. Jadi artinya begitu juga. Kan? Begitu juga perempuan itu, walaupun suaminya tidak sembahyang, walaupun suaminya tidak puasa, itu dia punya hal. Dia cuma mampu untuk memberikan nasihat. Cuma mampu untuk memberikan peringatan kepada suaminya. Dia tidak sembahyang, itu dia punya hal. Dia tetap kena taat kepada suami dia. Kena taat kepada suaminya. La ta'ata lil makhluq fi ma'siyatillah. Selagi mana suami tadi tidak menyuruh dia untuk membuat maksiat, dia kena taat. Sebab itu di dalam satu hadis yang lain, hadis daripada Bukhari, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alal mar'i al-muslim as-sam'a wa ta'a fi ma ahibba wa kariha, ma lam yu'mar bi ma'siyatin, fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wa la ta'a." Wajib ke atas orang muslim itu untuk taat dan patuh pada perkara yang dia suka ataupun tidak suka. Selagi mana dia tidak disuruh untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia disuruh untuk melakukan maksiat kepada Allah, pada waktu itu tidak ada ketaatan dan kita tidak ada kepatuhan. Jelas kepada kita di sini, seorang perempuan itu mestilah taat kepada suaminya apapun keadaan si suami tadi. Siapa suruh kau kahwin sama dia? Ketua kampung kan tahu ketua kampung kan. Siapa suruh kau kahwin sama dia? Kan?
Sebab itulah Asia tadi min afdalun nisa'il jannah. 4 golongan, 4 orang perempuan yang terbaik menjadi ahli syurga. Kata Nabi SAW, afdalun nisa'i ahli jannah, sebaik-baik perempuan ahli syurga ada 4. Yang pertama, Khadijah binti Khuwailid. Ini isteri Nabi SAW yang pertama. Khadijah binti Khuwailid. Yang kedua, Fatimah binti Muhammad, anak Nabi SAW. Yang ketiga, Maryam binti Imran, ibu kepada Nabi Isa alaihissalam. Dan yang keempat, Asia binti Muzahim, imratu Fir'aun, iaitu Asia ni isteri Fir'aun. Yang dia walaupun suaminya begitu, dia tetap menjalankan tugas sebagai seorang isteri. Ya. Ya, alhamdulillah Ustaz. Kepada yang bertanya tu kaum Hawa tu jelaslah, jangan keliru Ustaz. Kan Ustaz, yang penting sekarang ini rumah tangga bahagia. Kalaupun kaum Hawa ini, kita kena sabar saja. Sabar, banyakkan berdoa dan bersedekah. Jadi kita minta doa lah. Mudah-mudahan suami kita itu ke pangkal jalan. Alhamdulillah. Jadi apa ini jelaslah kaum Hawa. Jadi kita serahkan kepada, balik lagi kepada pengurusi kaum lelaki. Jadi mempersilakan pengurusi. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Ketua Kampung dan juga pencerahan daripada Al-Fadil di atas jawapan tersebut. Tadi kita dengar daripada anak-anak kita yang dewasa dan juga kepada kaum wanita kan. Sekarang ni saya nampak ni macam ni kaum lelaki pula yang ni. Nampaknya soalannya ni pun hangat juga ni. Mohon bagus juga soalannya ni supaya kita dapat ambil kibar. Okey Ustaz, soalannya berbunyi seperti berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Al-Fadil. Soalannya seperti berikut. Apakah hukum bagi orang yang sudah bernikah tetapi suka panggil orang lain pakai sebutan mesra seperti sayang dan darling? Apakah hukum bagi orang yang sudah bernikah tetapi suka panggil orang lain pakai sebutan mesra seperti sayang dan darling? Ini soalan Ustaz macam-macam ada juga ni. InsyaAllah kita terus saja kepada Al-Fadil untuk menjawab soalan tersebut. Ini soalan ini biasa ataupun perbuatan itu biasa dilakukan oleh orang-orang yang kita susah jawab cakap ini. Orang-orang yang mungkin kurang kepahaman sedikit berkaitan dengan agama. Kalau yang dipanggilnya darling sayang itu bukan bini orang, dah apa ketua kampung ni pengurusi. Tapi kalau bini orang, ayah apa ya tu? Kalau sayang, darling dia panggil, kan ini susah ini. Artinya di situ macam ada menggoda-goda sikit ini. Kan, menggoda-goda sikit. Ini sebab itulah Nabi SAW di dalam hadisnya dia mengatakan, Innallaha yabghadu al-fahish wal mutafahish. Nabi SAW tidak suka orang yang melakukan perkara keji dan orang yang terlibat di dalam melakukan perkara yang keji. Allah SWT tidak suka kepada orang-orang yang semacam begitu. Dan di dalam satu hadis yang lain, Nabi SAW mengatakan, Al-fuhsh wa tafahush laisa minal islami fi syai'in wa inna ahsanan nasi islaman ahasinuhum akhlaqan. Kata Nabi SAW, orang ataupun perkara keji dan perkara-perkara yang terlibat dalam perkara-perkara keji ini bukan daripada Islam. Ini bukan daripada Islam. Sesungguhnya orang yang baik Islamnya, kata Nabi SAW, adalah orang yang baik akhlak dia. Artinya kita panggil orang sayang ataupun darling ini, artinya kita punya akhlak ni kurang sikit pak kata orang. Kan? Kurang sikit. Kalaupun anak lagi seorang kau panggil sayang ataupun ini darling, kan? Kalau kau suka, kawin lah bah. Iya kah? Kalau bini orang ni payah,
Kau sebut macam begitu, akan menyebabkan orang punya nanti rumah tangga jadi poranda. Tak bagus juga itu kita buat macam begitu. Kan, sedangkan kita di dalam Islam jangankan bini orang, kan, orang yang tunang orang pun dilarang kita untuk mengacau. Tunang orang tu dilarang kita untuk melamar juga dia untuk kita jadi itu tunang kita, dilarang di dalam Islam. La yakhtubu ahadukum khitbati akhihi, dilarang di dalam hadis itu. Kita dilarang untuk meminang perempuan yang sudah dipinang oleh orang lain, dilarang kita. Laisa al-mu'minu bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah orang Islam itu apabila dia banyak mencela orang lain, memaki orang lain. Itu bukan orang beriman tu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak memaki orang lain, banyak mencela orang lain, banyak melaknat orang lain, banyak mengatakan perkara-perkara keji kepada orang lain, dan banyak mengatakan perkara-perkara yang kurang baik, kotor kepada orang lain, ini bukan daripada orang-orang yang beriman. Jadi hati-hati apabila kita melafazkan kata-kata semacam begitu, takut kita termasuk di dalam kalangan orang-orang yang bukan yang beriman. Susah itu kalau kita disebut dikategorikan sebagai orang-orang yang bukan beriman. Jadi ini perkara kalau boleh kita elakkan. Jangan panggil orang darling, jangan panggil orang sayang. Kecuali kalau bini kita anda ada masalah, kau panggil darling, kau panggil ini sayang dan sebagainya, itu bagus untuk merapatkan hubungan antara suami dan isteri. Ini suami, ini isteri kau tak panggil sayang pula, kau tak panggil darling. Bini orang pula kau panggil darling, kau panggil sayang. Apa hal? Ini salah ini. Salah. Jadi sepatutnya bini sendiri yang dipanggil darling, yang dipanggil sayang. Anak dia seorang, jangan dipanggil darling, jangan dipanggil sayang. Nanti menunjukkan kita punya akhlak tu kurang baik. Ya. Okey, alhamdulillah. Terima kasih di atas pencerahan Al-Fadilah. Jadi saya rasa saya terus kepada soalan untuk kaum Adam lah dulu. Memandangkan masa sudah mencerbui kita ni. Ini ada soalannya ni Al-Fadil. Soalannya seperti berikut. Adakah betul bahawa liluhur kita setiap Jumaat datang ke rumah? Adakah betul bahawa liluhur kita setiap Jumaat datang ke rumah? Mohon pencerahan. Apa maksudnya leluhur itu ni, Tuan Pengerusi? Oh, moyang. Datuk nenek begitu. Oh, yang sudah meninggal lama itu. Lebih kurang leluhur. Ya. Lebih kita kurang dengan roh ni kan? Apakah betul bahawa liluhur kita setiap Jumaat datang ke rumah? Maksudnya macam roh yang telah meninggal tu datang ke rumah, roh yang macam diorang buat kemenyan datang kan kita, lebih kurang gitulah, lebih kurang kali ni. Soalannya ndak detail bah. Jadi kita pun nampaknya ni lebih kurang begitulah. Macam kita tahu setiap hari Jumaat kita ada baca Yasin apa semua kan. Jadi diorang punya harapan tu mungkin datang nenek moyang bapa orang. Jadi mohon pencerahan Ustaz untuk ini. Harus kita tahu bahawa kita ini akan menghadapi 3 alam dalam kehidupan ini. Alam yang pertama yang kita hadapi, ataupun boleh katakan 4 alam lah. Alam yang pertama yang kita hadapi ialah ketika kita berada di dalam perut ibu kita. Itu alam-alam yang lain. Ketika kita mula-mula diciptakan dan ditiupkan roh kepada jasad kita. Alam yang kedua yang kita alami adalah alam dunia ini, kehidupan kita sekarang ini. Ini alam kedua yang kita alami setelah kita keluar daripada perut ibu kita. Alam yang ketiga yang kita akan hadapi adalah alam barzakh. Alam kubur. Di situ ada siksaan dan di situ ada nikmat.
tergantung kepada amalan setiap seseorang itu. Dan alam yang keempat adalah ketika kita berada di padang mahsyar hari kiamat nanti. Jadi artinya kita akan menghadapi 4 alam ini. Sekarang bayangkan kita ni, kan kita berada di alam dunia. Adakah kita boleh balik ke perut ibu kita? Secara logiknya, logik akal kita, adakah kita boleh masuk balik ke perut ibu kita? Tidak boleh itu. Jadi artinya, kalaulah ini secara akal kita tidak boleh masuk ke perut ibu kita, adakah orang yang mati itu boleh keluar ke dunia ni? Tidak boleh. Sebab barzakh ini artinya pemisah. Pemisah antara alam kubur dengan alam dunia. Orang yang sudah mati tidak akan mungkin boleh dapat hidup ke dunia balik kembali. Tidak boleh. Ustaz teringat firman Allah SWT dalam surat Az-Zumar ayat yang ke-42. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu yatawaffa al-anfusu hina mautiha. Wallati lam tamut fi manamiha. Wa arsala ataupun ini apa nama dia kata dia lupa. Maksudnya di situ Allah SWT yang mematikan seorang diri yang memang telah mati. Orang yang mati dimatikan. Artinya orang sudah mati, dia punya roh adalah maksudnya situ. Kan? Dan mematikan orang yang hidup ketika dia tidur. Kan ketika kita tidur kita tidak tahu roh kita ke mana. Itu artinya kita mati juga. Tapi roh kita itu akan dikembalikan ke badan kita bila kita bangun. Fayumsikal lati qada 'alaiha al-maut. Maka Allah SWT akan menahan roh yang orang sudah mati ini. Dia tidak akan boleh balik kepada dia punya badan. Fayumsikal lati qada 'alaiha al-maut. Allah SWT akan tahan roh orang yang mati ini tidak akan kembali ke badan dia. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, dan dia melepaskan roh yang orang yang hidup ini untuk kembali kepada badannya sampailah kepada masa yang tertentu. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sesungguhnya perkara yang demikian itu merupakan satu tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berfikir. Ini jelas ayat itu tadi menyatakan bahawa orang yang mati tidak akan kembali ke roh dia. Ya, mati tetap mati. Orang yang hidup, kalau dia tidur, roh dia akan kembali. Tapi orang mati tidak akan kembali dia punya roh. Sebab itu Sa'id bin Jubair, seorang tabi'in, anak murid kepada Ibnu Abbas, dia mengatakan di dalam kitab Al-Jami' fi Ahkam Al-Quran, yang ditulis oleh Imam Al-Qurtubi, dia mengatakan innallaha yaqbidu arwah al-amwat wa yaqbidu arwah al-ahya fatata'arrafa ma sya'allahu an tata'arrafa. Artinya Allah SWT memegang roh orang yang telah mati ini dan memegang juga roh orang yang sedang hidup ini ketika dia masa tidur. Maka roh orang yang mati ini dengan roh orang yang hidup ini boleh bertemu di dalam mimpi. Itu dengan izin Allah. Itu saja. Begitu. Roh orang yang hidup ini dengan roh orang yang mati boleh bertemu di dalam mimpi. Sekiranya Allah SWT mengizinkan. Tapi untuk roh itu kembali kepada badannya tidak mungkin. Roh yang mati kan untuk dia kembali ke badannya tidak mungkin. Tidak memungkinkan perkara yang sedemikian itu. Ada pun yang kita dengar kadang-kadang, macam kembali pula roh si ini. Kan dia meninggal ni baru tadi kan tiba-tiba roh punya kembali. Itu syaitan. Syaitan biasanya yang mewas-waskan kita macam begitu. Ustaz masih muda-muda dulu pun percaya Ustaz. Betul ni kali ini roh ni kembali ni. Ada orang yang mati tapi tidak ada. Apabila kita sudah belajar sampai ke peringkat tinggi, kita mengkaji benda-benda yang semacam ini, roh tidak akan kembali, akan dipegang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak akan membenarkan roh untuk masuk ke
ke jasad dia. Adapun yang berlaku begitu, itulah ada kerja syaitan, kerja iblis ini. Adapun yang sebenarnya tidak akan berlaku tu. Ya. Okey, terima kasih di atas pencerahan tadi. Saya rasa masa pun sudah menunjukkan lebih kurang 7.55. Kita bagi ruang lagi lah kepada ketua kampung untuk menanya soalan bagi kaum wanita. Ya, ini soalan terakhir lah kita bagi, insyaAllah. Dengan itu majlis mempersilakan. Terima kasih pengurusi surau Kampung Nunuk. Mungkin masa tidak mengizinkan, saya soal saja terus kepada Ustaz lah kan. Ustaz, bagaimanakah cara untuk hidup dengan keluarga mertua yang ego dan rasa paling betul sehingga buat anak dan menantu batinnya tersiksa. Padahal anak dan menantu sudah berusaha sebaiknya. Salahkah menantu jika menghindar dan menjauh dari keluarga mertua karena mertua banyak menuntut? Jikalau kemauan tidak diikut, maka mertua akan bercakap anak menantu adalah derhaka dan tidak berbakti pada orang tua. Di manakah letaknya kesalahan anak dan menantu dalam soal ini? Dan bagaimana mau menenangi keadaan ini? Ustaz, banyak soalan Ustaz. Iya. Panas ini, setakat ini nih. Coba sekali lagi ini ketua kampung. Boleh tolong baca sekali lagi. Begini Ustaz, bagaimana cara untuk hidup dengan keluarga mertua yang ego? Artinya ego ini itu Ustaz, macam cerewet lah. Dan rasa paling betul, sehingga buat anak dan menantu batinnya tersiksa. Padahal anak dan menantu sudah berusaha sebaiknya. Salahkah menantu jika menghindar dan menjauh dari keluarga mertua karena mertua banyak menuntut? Keluarga ini banyak menuntut pula nih kan, Ustaz. Jikalau kemohon tidak diikut, maka mertua akan bercakap yang anak menantu adalah derhaka dan tidak berbakti pada orang tua. Di manakah letaknya kesalahan anak dan menantu dalam soal ini? Dan bagaimanakah mau menenangi keadaan ini? Ya. Kebiasaannya adat kita, sebab itulah kita digalakkan bila lepas daripada kahwin, berjauhan daripada orang tua ini. Kan jangan tinggal sekali dengan orang tua. Masalahnya beginilah. Bila kita tinggal dengan orang tua, dia kira tinggal dengan orang tua sebelah suami ataupun orang tua sebelah isteri, kan akan ditakuti keluarga itu campur tangan dalam urusan rumah tangga. Bila sudah kahwin, laki-laki dengan perempuan ini bila sudah kahwin, dorang sendiri yang akan memutuskan dorang punya kehidupan. Keluarga sepatutnya tidak boleh campur tangan lagi. Tidak boleh campur tangan. Just sebab itulah bila sudah kahwin ini sebaiknya suami dan isteri ini tinggal rumah lain, membina kehidupan yang tersendiri agar tadi keluarganya tidak campur tangan. Kalau campur tangan, kalau keluarga ini menyebabkan begini, kadang-kadang campur tangan orang menyebabkan suami tadi dengan isteri bergaduh. Dan tak pasal-pasal dua orang pula yang bergaduh. Kan jadi kalau macam begini keadaannya, bila keluarga itu tadi sombong, takabur, itu memang sudah terang-terang tak boleh lah, sebab dilarang kita. Sebab sepatutnya sebagai orang tua ini, kan dorang ni memberikan tunjuk ajar yang baik kepada anak dorang, sama ada anak laki-laki ataupun anak perempuan. Jangan ikut campur dorang punya rumah tangga, pergaduhan dorang. Cuma kita mampu untuk memberikan petunjuk, memberikan nasihat kepada dorang. Jangan kita ikut campur. Kalau kita ikut campur, ini menyebabkan dorang punya rumah tangga pun jadi porak-poranda. Apalagi kalau kita bersikap ego, mentang-mentanglah kita punya menantu tu miskin, dan kita pula sombong. Kan? Kau ada kereta besar, aku punya kereta. Kau apa yang kau ada? Masya Allah. Ini sombong ni. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin faqur. Allah SWT tidak suka kepada orang-orang yang membanggakan dan menyombongkan dirinya. Ini Allah SWT tidak suka orang-orang yang semacam begini.
Jadi orang sepatutnya dia itu bukan menyumbungkan dirinya, tapi membantu lagi dia punya anak. Siapa juga kalau artinya kalau dia ni anak dia laki-laki, siapa juga itu perempuan sudah jadi menantunya, Pak. Kan? Artinya menantunya sudah jadi anaknya ni ketua kampung. Kan? Sudah jadi anaknya begitu. Sebab dia itu budak itu yang jadi isteri kepada anak laki-lakinya, tak boleh dia kahwin. Selama-lamanya jadi dia tak boleh kahwin. Diharamkan ke atasnya min aslabikum, halailu abnaikum min aslabikum, halailu abnaikum min aslabikum, artinya isteri-isteri kepada anak kamu yang daripada anak yang artinya bukan anak peliharaan lah, anak artinya anak kandung kamu, isteri-isteri daripada anak kandung kamu haram untuk kamu. Jadi artinya memang sudah jadi anak dia. Apa lagi dia mau? Kan jadi didik secara bagus. Kan berikan petunjuk kepada dia. Kalau dia buat silap, berikan petunjuk. Jangan dimarah, jangan dimaki dan sebagainya. Kan? Sebab kalau terjadi sesuatu, orang akan bercakap. Orang akan bercakap, bukan bercakap sama bukan saja sama kau, tapi sama anaknya. Oi, kepala anak si Fulan itu tak bagus, kau tengok bininya jadi macam begini. Begini pula. Orang jadi cakapan itu. Menjadi percakapan di dalam masyarakat. Jadi kita sebagai seorang mentua sebaiknya memberikan tunjuk ajar yang baik kepada kita punya anak dan menantu. Jangan dikeji dengan dicakap-cakap dan sebagainya. Anak ini pun sepatutnya dia jangan lagi berkumpul dengan orang tuanya. Carilah rumah yang lain. Sebab nanti orang bergaduh apa semua, orang tua boleh ikut campur. Ini keadaan tidak bagus. Kalau orang tua bercakap yang sesuatu yang tidak bagus dan kepada kita, kita jangan dengar. Lari saja kita. Kalau kita disuruh sesuatu yang yang melanggar syariat Islamia, kita jangan ikut. Sebab itu memang kita tidak disuruh ikut. Kita lari. Jadi kalau kita dicakap sesuatu yang tidak, dicakap kita sesuatu yang tidak betul, kita jangan dengar. Walaupun dia mentua kita, walaupun dia bapa mentua kamu, mama mentua, jangan ikut. Lari kita. Jangan kita dengar. Kita harus membina siqah, kepercayaan antara suami dan isteri. Memang banyak berlaku keadaan ini, banyak berlaku di dalam masyarakat kita. Ni apabila sudah berkahwin, ibu bapa ikut campur dalam punya urusan rumah tangga. Ini sepatutnya diorang ini bersikap matang, saling mempercayai satu sama lain. Jangan ikut cakap diorang punya mak bapak. Jangan ikut lagi. Laki-laki betul dia disuruh taat kepada ibu dia, tapi dalam perkara-perkara yang boleh dia taat kepada Allah. Kalau perkara-perkara yang dia melakukan maksiat kepada Allah, dia tidak boleh ikut cakap ibu dia. Begitu juga seorang perempuan, dia tidak boleh ikut cakap lagi ini mama ataupun bapa dia. Dia mesti ikut cakap si suami dia. Kalau ibu bapa dia cakap, apa kau punya suami itu miskin, kamu kerita pun tak ada. Dia kena mempertahankan suami dia. Tak apa lama, ayah, suami saya baru saya bekerja, mungkin insyaAllah akan datang dan punya kehidupan ini akan bertambah baik. Doakan saja. Kan? Kena dia mempertahankan suaminya. Bukan dia ikut aku jadi suami memang tak guna ini. Kerita pun tak ada. Dia pula ikut dia campur lagi. Kan? Ini tak boleh. Benda semacam begini. Artinya, kena ada kekuatan suami dan isteri dalam membina kehidupan yang baru. Jangan jangan diikutkan ke keluarga lain. Cakap-cakap keluarga yang tak bagus tu jangan diikut. Kita biarkan, kita ibaratkan masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Jangan ambil peduli. Sekiranya kita macam begitu, insya-Allah kehidupan suami tadi akan bertambah baik. Kita doakan saja kepada Allah SWT mengenai ibu dan ayah kita ataupun mentua kita yang sudah jadi bapa kita, yang sudah jadi mama kita, kita doakan, ya Allah, bukakanlah hati mentua aku ni Fulan bin Fulan, semoga dia berubah peraganya menjadi satu yang baik, menjadi satu yang saleh, menjadi yang salihah. Kita doakan kebaikan kepada
dua orang ini, agar mereka ini taat kepada perintah Allah, tidak bercakap sesuatu yang tidak baik yang boleh mendatangkan dosa kepada mereka sendiri. Yang begitu rasanya. Alhamdulillah Ustaz. Untuk kesimpulan lah kepada kaum awah, sama ada lelaki atau perempuan, Ustaz telah pun memberi penjelasan tadi, menyarankan agar kita membuat keputusan membina penghidupan baru, Ustaz. Jadi oleh karena apa ini, kita membina hidup baru, artinya kita bukan buang daripada ibu bapak. Dan yang jauh tuh dekat di hati. Jadi kalau kita jauh tuh, ini orang bilang kita punya keluarga tuh aman damai, bahagia hingga ke anak cucu. Artinya kalau kita ada cucu pun, mungkin ibu bapak pun akan rindu kan Ustaz kan. Jadi jelaslah dalam perkara ini Ustaz menyarankan agar cari jalan yang baik. Minta doa supaya dimakbulkan, kita aman bahagia. Kita daripada mentua, ibu bapak akan sentiasa dilindungi ke musliman dan muslimat kan? Ya, oke. Jadi saya berbalik kepada pengurusi, mungkin waktu pun mencemburui kita. Jadi saya serahkan untuk memberi kesimpulan, kata-kata hikmah lah kepada pengurusi kita majlis dengan segala hormatnya. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Terlebih dahulu saya ucapkan kepada yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah, dan seterusnya kepada ketua kampung kita lah, ya, yang menjadi MC juga menjadi soalan hari ini. Dan terima kasih kepada Timbalan Surau DQ2 juga, dan kepada semua penduduk-penduduk yang menjayakan program Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. Sebelum saya akhiri program tersebut dengan bacaan doa, di sini ada beberapa iklan lah untuk kepada tuan-tuan dan puan-puan. Perancangan pada tahun 2022, yaitu tahun 2022, DQ2 akan melonjak lagi satu langkah lah, ada inisiatif, yaitu mengerjakan umrah bersama Timbalan Mufti Negeri Sabah. Jadi tuan-tuan, sekiranya berminat, bolehlah PM dengan saya, insya-Allah. Kami punya perancangan adalah pada bulan Januari, insya-Allah. Bukan itu saja, perkhidmatan yang kami juga sediakan daripada DUQ2 juga adalah seperti badal haji, hakikah, korban dan juga nazar lah yang akan dilakukan di Tanah Suci Mukarramah, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, sesiapa yang berhajat, insya-Allah bolehlah terus saja kepada DUQ2 untuk kami dapat sedikit sebanyak dapat menyumbangkan pembinaan madrasah kami, insya-Allah. Saya rasa itu saja yang saya iklankan. Kepada yang berminat, insya-Allah bolehlah PM kami, insya-Allah. Dengan itu, majlis, untuk menutup majlis ini, kita mohon sekali lagi lah kepada Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah, untuk doa kita supaya orang alim, supaya apapun hajat kita nanti dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Taala. Asbab, insya-Allah. Dengan itu majlis terus saja kepada Al-Fadil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. Ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma inna nas'aluka an tahrima wujuhana 'ala an-nar. Allahumma tahhir buyutana minal haram وطهر مجتمعاتنا من المنكرات. اللهم اجعلنا جميعا آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر. اللهم وفقنا جميعا للأمر بالمعروف والناهين عن المنكر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم أعنا على هذا الحرام الذي عم وتم
وأعنا على ذلك إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح مجتمعات المسلمين وردها إليك ردا جميلا. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Amin. Kepada yang soal-soal yang belum lagi ditunaikan, diharap di minggu akan datang kita akan besaran lagi ya. Diharap tuan-tuan Arab bersabar. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sekian, terima kasih. warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.